Saya kalau boleh nak cakap belanja makan, tapi nanti orang kata rasuah pula. Takut. Okey, dah boleh mula Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tachahau vanakkam. Saya panggil sidang media ini untuk maklumkan berkenaan dua program yang dipraktikkan oleh kerajaan lepas, iaitu PLKN dan juga BTN, Pusat Latihan Khidmat Negara, dan juga Biro Tata Negara. Pada mesyuarat kabinet yang lepas, dua mesyuarat kabinet yang lepas, telah pun diputuskan bahawa BTN akan dimansuhkan. Dia akan dimansuhkan, dan pada masa yang sama PLKN juga akan dimansuhkan. Tetapi pada masa yang sama, di bawah PLKN dan BTN ada infrastruktur, aset-aset, penjawat-penjawat awam yang sedia ada. Persoalannya apa yang akan dilakukan kepada mereka. Isu ini dibincangkan dan telah pun diputuskan di mana mereka ini akan diletakkan di bawah Kementerian Belia dan Sukan dengan bajet yang sedia ada, bajet yang diperuntukkan kepada PLKN dan BTN ini, for there to be a consolidation effort, supaya ini bukan penjenamaan semula, but for there to be a youth focus program. Kalau contoh sebelum ni BTN je fokus kepada banyak penjawat awam yang lain, PLKN pun ada separate motif. Tapi sekarang untuk kita adakan satu program baru di mana kerajaan baru berhasrat untuk melatih dan melahirkan belia berwawasan, or as I put it, the youth of the future, untuk pastikan pimpinan muda itu dapat diperkasakan dan ada proses latihan yang agak rapi supaya pimpinan muda daripada berbilang bangsa, agama, waimah fahaman politik pun akan dilantik dan diberikan tempat, dan akhirnya kita mencipta dan mencetuskan gelombang belia berwawasan di Malaysia ini. Untuk mencapai objektif tersebut, akan ada rombakan besar-besaran dan akan ada perbincangan dengan pelbagai stakeholder, from private stakeholders to government actors, daripada MINDEF, Kementerian Wanita, dan pada masa yang sama Kementerian Belia dan Sukan. Saya juga telah pun menghubungi pihak khazanah, khususnya CEO baru mereka, minta maaf, Managing Director baru mereka, situ tak ada CEO, untuk insyaAllah dalam tempoh terdekat apabila beliau balik, untuk berjumpa dengan beliau, untuk adakan satu kolaborasi supaya the new model which will come up, model itu adalah model yang betul-betul dapat memperkasakan masa depan anak muda yang sedia ada. This is meant to be a platform to create the youth of the future. Tiada lagi platform untuk mengindoktrinasi anak muda dengan fahaman politik tertentu, tetapi ini merupakan platform untuk mencipta atau melahirkan the youth of the future. Isu ini, I think dalam bab bajet yang lain akan dibentangkan oleh Kementerian Kewangan dalam bajet perbekalan yang akan datang. Cuma I want to give the right and appropriate context kerana isu ini telah pun dibincangkan, diperhalusi dalam Jemaah Menteri yang diputuskan dalam Kabinet untuk diletakkan di bawah Kementerian Belia dan Sukan. Selepas dimansuhkan, apa akan kita lakukan selepas ini dengan aset, dengan peruntukan yang sedia ada. Yang kedua juga berkenaan IM4U. IM4U sebelum ini terletak di bawah Jabatan Perdana Menteri, telah pun dimasukkan ke bawah Kementerian Belia dan Sukan. Sepatutnya fokus utama apabila IM4U itu ditubuhkan teramat baik, iaitu untuk memastikan bahawa semangat kesukarelawan tersebut dapat diteruskan, dapat disemai dalam hati anak muda di Malaysia, so that volunteerism is made a culture di mana rakyat Malaysia semua bergiat aktif dalam proses untuk membina semula negara dalam cara mereka yang tersendiri. Sebab itu, for IM4U, we will bring it back to the original objective. Again, there will be an overhaul. Dan overhaul ini bertujuan untuk memastikan, fokus utama adalah untuk memastikan bahawa majoriti anak muda akan memainkan peranan dalam aktiviti sukarelawan di Malaysia. Dan pelantikan-pelantikan yang akan dibuat juga bukan berdasarkan pelantikan politik atau pimpinan politik,
Tetapi pelantikan akan berdasarkan kepada merit dan mereka yang dah lama bergiat aktif dalam dunia sukarelawan yang sedia ada. In terms who these people are, we are still going through a comprehensive process of selection yang akan dimaklumkan dalam tempoh terdekat. So itulah dua pengumuman saya nak maklumkan. Saya dah maklumkan kepada wakil media saya untuk edarkan a very simple press release. If there are any questions, I'll take it now. Terima kasih. Yang tadi BTN dengan PLKN tu, berapa ramai penjawat awam yang terlibat akan transfer The full details of penjawat awam, sebab dia ada penjawat awam pandang sini ya. Boleh okay. Sebab dia ada permanent civil servants dan juga yang kontrak sambilan I think we need to assess one by one dan kita akan maklumkan butiran lanjut selepas ini. Khususnya dari segi restructuring of cost. Sebab apabila saya dapat taklimat or what I've been briefed, the cost is ridiculously exponential, teramat mahal kerana dah nak 50% kos yang diperuntukkan kepada PLKN akhirnya akan dibayar untuk menyewa kem-kem yang sedia ada, dan penyewaan tersebut tidak dilakukan melalui proses open tender. Akhirnya sama, bukan saja kem tetapi sewa bas, makanan, baju yang teramat mahal, which is above market price. So akan ada penstrukturan semula di sana. Kalau saya nak maklumkan satu persatu perinciannya, I think the best time to do it bila kita dah engage dengan all actors dan kita keluarkan satu work plan for the future selepas kita dah berunding dengan semua pihak. I think that's the best time to do it. Berapa ribu amount, at least 10,000 ke anggaran? Yeah. I'll pass you guys later about that. Jangan anggaran, sebab again, saya nak tengok betul-betul, tak nak kasih nanti anggaran kasar tapi anggaran kasar yang salah. Sebab dia berkait rapat bukan saja PLKN, ada BTN sekali. Seja ada dua sekali. Sebab kos je lah, bukan ataupun sebab program tu tak berkesan ke ataupun sebab Everything. Dia cakap dia memang rombakan menyeluruh, sebab tu dia dimansuhkan. Mikey, when you talk about cost just now, do you have a specific number or figure that you can give us of how much was spent in the 50%? I think the best time is to wait for the Minister of Finance to present the new budget or the additional budget. I think from there onward, I will be empowered to answer about this. Okay, so YB, the follow-up question to that is, you spoke about the problem speech, Bureau Tata Negara, Yep. and how it was used as a propaganda tool. How can you ensure that now that you are revamping this, it won't happen, the same thing won't happen in the next 5 to 10 years? That's why I think the best way possible is to engage with corporate and public entities which are here, and to be very transparent in the process of discussion, and also, if possible, to invite all groups, so that they partake in the new youth building process, so that it's done transparently and there's no hidden element of indoctrination type behind it. Other countries have had their own programs, youth development programs. In Singapore, for example, by the age of 15 years old, selepas melepasi contoh PMR atau PT3 kita, mereka akan melalui proses outbound school, OBS, latihan kepimpinan. Saya rasa pada tahun lepas 15,000 anak muda mereka diletakkan melalui proses OBS. Mereka anggarkan pada tahun 2020 ke 2025 akan ada 40,000 setiap tahun yang dilatih, dan tiada proses. Dia indoktrinasi bukan indoktrinasi parti politik, tetapi pasal isu kepimpinan. Pasal anak muda kena rajin, semangat kena kental. We teach them about leadership quality, soft skills development, untuk pastikan bahawa mereka boleh berucap dengan confident pada masa yang sama. Semangat kenegaraan itu juga disemaikan, dan semangat cinta kepada negara itu sentiasa akan ada, tidak kira agama, bangsa ataupun fahaman politik. Other countries have done it successfully. We want to do the same. When exactly will BTN and PLKN be abolished? Is there a timeline? Yeah. We've already mentioned now. Now, the question is, Can you give us a date? it's been a cabinet decision. Okay. As I mentioned, it's not that simple. It's been abolished. Kita dah diutuskan untuk dimansuhkan. Tetapi the question is, what will happen to the staff, to the peruntukan, to the existing infrastructure? That decision comes into effect when exactly? Pardon? Next year? Will it be next year? So, Will it be December? As I told you, no more PLK and BTN, no more programs. Yeah, immediately, no more. The question is, I think dia tulis itu dah dimansuhkan.
tetapi peruntukannya sedia ada, apa nak buat? Staff sedia ada, takkan kita nak buang, tak boleh. So persoalannya, then we need to come up with a new program. And again, jangan ingat ni hanya penyeraman semula, because I don't want to go through the same thing like what happened in PLK dan BTN. It's a completely different youth focus, because sekarang kita nak pastikan bahawa Kementerian Belia dan Sukan boleh memacu pembangunan modal insan anak muda di Malaysia, and the focus will be on that, to create the youth of the future. Okay, YB, pemasuhan BTN dan juga PLKN serta-merta Ya. dan juga digantikan dengan satu program baru untuk create youth of the future kan. Ya. Jadi adakah konsep yang new program itu adakah sama dia punya model dengan BTN dan juga PLKN? Kalau bukan, bagaimana secara detailnya program itu bagaimana? Okay, it will be a great injustice kalau saya tiba-tiba dictate. Tadi baru saya kata saya nak pastikan ada perundingan dengan pelbagai pihak. Maksudnya adakah pembangunan modal insan ke ataupun self development ke atau macam mana untuk program tu? Sebab dia masa lagi Saya tulis kat sini semua tu. Yang tuan cakap. Self development modal insan tu berkait rapat dengan satu sama yang lain. Cara contoh modul pembangunan tu seperti saya tekankan tadi akan diputuskan selepas perbincangan rapi dengan semua pihak. Sebab itu saya dah meminta bantuan Khazanah. Khazanah Nasional, they're a very independent body di mana mereka, saya akan cuba sebaik mungkin untuk memastikan pakar-pakar mereka juga akan bersama dengan kita, pihak KBS dan lain, semua akan bersama berunding to think of what's the model which we want to create for the youth of the future. Perbincangan itu perlu jadi perbincangan rapi dengan pelbagai pihak. Input daripada penjawat awam dan juga oleh rakyat umum akan juga kita dapatkan supaya kita boleh muktamadkan program baru ini. Ada time frame, I'm going to look here. If you don't mind. Ada time frame ke untuk create new model ni? Berapa lama perbincangan tu semua, and bila akan finalize, ada time frame tak? Belum ada time frame lagi, tetapi akan kita maklumkan ke media selepas perbincangan rapi dengan pihak-pihak ini. After we call the stakeholders, then we'll set the timeline. Kami akan maklumkan kepada rakan-rakan sekalian. Wabi, jaminan KBS yang tidak akan ada seorang pun staf akan dibuang. Ya? Tidak akan ada staf yang akan dibuang. Maksudnya Kerajaan baru ini percaya kepada proses due process yang teramat penting. The rule of law. Kita tak boleh secara suka hati buang, tetapi seperti saya tekankan tadi, dalam proses pembersihan khususnya dalam isu salah guna kuasa, dalam pemberian kontrak, dalam lantikan politik, itu akan ada rombakan yang sedia ada. Seperti saya tekankan tadi, saya agak yakin rakyat Malaysia ingin memastikan program yang akan tercipta ini adalah program yang betul-betul menjiwai rakyat, yang tiada unsur politik di sebaliknya. Pada masa yang sama, program yang kosnya dapat ditangani dengan baik dan tidak membazirkan duit rakyat, khususnya cukai rakyat. So I think that's the most important thing to focus kita. YB on the I am for you. Okay. Sorry, I am for you tu. YB kata will bring it back to the original objective. Why is it so? Is it pihak YB ada Sure. pesan something? Few things. One, if you notice, when I am for you was first established, its noble intention was to ensure that the youth partake in volunteering activities in Malaysia. Throughout the course, it has been abused, unfortunately, as a platform for I Love PM. I kid you not, you can check. Tun Dr. Mahathir knows I am for you as I Love PM organisation. A lot of funding has been used in that direction as well. So we want to ensure that I am for you focuses on one thing, not to buttress, bukan untuk memperkasakan agenda politik sesetengah pimpinan politik, tetapi untuk memastikan bahawa anak muda menjiwai semangat kesukarelawanan, supaya my aim lah, ni my objective adalah untuk memastikan bahawa majoriti belia di Malaysia melakukan aktiviti sukarelawan sekurang-kurangnya sekali setiap minggu. Kerana apabila kita lakukan perkara tersebut, bukan saja akan menyediakan kita sebagai pimpinan negara, ya, tetapi pada masa yang sama ia juga akan memastikan bahawa setiap satu anak muda ada tempat dalam proses pembangunan negara, dan melalui usaha mereka masa depan negara akan terjamin. I want that to be the focus. Maybe just now BTN and PLKN has been abolished Yes. with immediate effect, Yes. but you guys still hasn't come up with a replacement. So in the meantime, will the staff from BTN and PLKN get paid? That's why I want to discuss about the transition and the way forward. Sebab kita, as just now, we have to follow the rule of law. Kita tak boleh. So they will get paid. Sebab tu, yeah, of course. That's why I don't want to just remove all of them. Tak boleh. We have to follow the rule of law. We have to also check how the contracting process works. And where there are problems, we will improve on. Sebab itu sebelum ni mungkin ada
salah faham sedikit. Orang kata, oh tapi sekejap kabinet cakap nak masukkan, sekejap dia kata tak. Because kita belum sampai bulan 12 lagi. Peruntukan masih ada, aset masih ada. Persoalannya, what do we do with that? How do we manage it? Do we just continue with the old model? Or do we just merely rebrand? Or do we come up with a completely new program which will then pioneer the youth of the future? Are you saying that you will definitely revert to let go? See, I like you keep on focusing on that. I cannot focus on that because you have to follow the new process. I understand. No, everything, the people, the staff, programs, existing assets, infrastructure will be placed under KBS as agreed. Then we will brainstorm on coming with a new plan to pioneer the youth of the future. That's why it's not just abolish, oh apa nak jadi saja, no. That one we've dealt with. The problem which I have is with the contracting process. That's the one where we need to assess properly, and if there are any political appointees, as what has been instructed by the Prime Minister towards all cabinet ministers, the cleaning up process on that front, not on the typical worker. See, you can't just say, I have to assess. Yeah, of course. We'll follow the order given out by the Prime Minister before, basic standards. Once where there are problems, it will be reviewed. Contracting process will be reviewed. Possible re-tendering and open tender after. For example, board members. This one may be less about BTN and PLKN. I have to look exactly at their board members. But maybe at IM4U, if they are, before this it's under YB Irmoh Hizam, even under Datuk Sri Najib Razak, but they've let go of their position. If they are still members like that, then action will be taken. Not action, but we'll send them a thank you note. But I want to make it very clear, because I don't want these words to be twisted or misunderstood. It's specifically to those respective groups. Similarly, what KBS has done, when we took office, there were a few agencies under us. We didn't expel or fire, the civil servants. But for an example, chairmen of Perbadanan Stadium Malaysia, ISN, and the Perbadanan Stadium, where there were YBs from Barisan National, that's where the removal happened, and focused only on that. Perbincangan jadi kan dengan jurulatih dengan staf-staf yang lain sebelum keputusan dibuat, dan ada perbincangan dengan mereka. Saya dimaklumkan bahawa mereka telah berjumpa dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan ada perbincangan berkenaan isu tersebut. The question is, how do we move forward? That's why it's placed under KBS. Okay? Ada soalan lain? Tak kena masuk Parlimen? Boleh. So, YB pun pernah jumpa sebelum ni. Betul. Macam mana, apa stand sekarang? Terima kasih. Tadi pagi baru saya berjumpa dengan Tuan KSU Datuk Lokman, di mana saya juga telah meminta bantuan dan juga dapat keputusan di sana juga bahawa pihak KBS akan membantu dan peruntukan akan disampaikan. Dan selepas peruntukan itu disampaikan, kita masih tengah menyiapkan jalan penyelesaian yang agak komprehensif. But in the meantime, kita tak boleh lupakan saja para atlet kita atau our ex-athletes. So in the meantime, we'll settle the peruntukan. Kita akan bantu mereka. Itu akan diperlalusi. Kita kena bincang dengan mereka sebab tu. We'll help them. Kita akan bantu. Yeah. Macam sebelum ni dia kata dah tak ada peruntukan, it will end kan. Tapi no, I've ordered that it must be held. Sebab kena jumpa diorang dulu. We have to know the process. Ada soalan lain? So would there be an internal review committee to check up on these new programs after a few years, just to see whether it's kind of there? Of course. Corporate players and stuff, they all can get very tunnel vision into looking at, oh yeah, it's a business and propaganda. That's why I said there must be a proper team set up, and from there onward, I can do the full presentation. I cannot just say only one corporate entity plays this role, only one team plays this role. It's an engagement with all parties, and from there onward, when the vision is clear and the model is clear, then there will be KPI set, and we'll know how we ensure that the program fits its role and will not deviate and become a political tool. Just out of curiosity, I mean, BTN and PLKN have been around for a very long time. Of course. And now they're abolished. Did the previous ruling party have anything to say about this? Previous ruling party, they've put Malaysia in a mess. I don't want to blame them. I mean, I don't want to focus on the past too much. But I'm very sure if they are us in this room, I've been one of the person who was put through BTN
for those of us who have gone through, yang pernah melalui pengalaman BTN, paksaan, indoktrinasi, di mana mereka cuba adakan model untuk memecah belahkan rakyat Malaysia, tak percaya bahawa hanya satu parti sahaja boleh mempertahankan hak orang Melayu. Tapi tak nak cakap realitinya lah. Tapi kalau banyak rakan-rakan kita, saya agak yakin dalam bilik ni pernah melalui pengalaman tersebut, we know what they've done. Tetapi kita nak fokus lebih kepada masa depan supaya kesilapan yang sama tidak akan berulang lagi, tidak kira siapa pun yang berkuasa. Okay, sorry. I have one more program. Thank you very much. That discussion we'll discuss later, if you don't mind. Thank you very much. Terima kasih. Assalamualaikum. Dah kongsikan semua dapat? Belum. Dalam grup Babi? Ni. Mana Babi? Mana statement?